orang jurawan. Senyuman manis wajahmu angin rawan. Dirikan matamu yang pejam buat aku tergoda. Terbayang wajah kau setiap masa. Sekali ku katakan cinta selamanya setia. Setelah lama tak berjumpa, rasa rindu membara. Marilah kita keluar bersama. Siti bilang dia mau cuti. Rasa rindu, rasa sayang, segala kita. Inilah dia punya presiden. Okey, siapa nak isi borang? Apa nak isi borang boleh main masuk sini. Ini dia, dia punya presiden dia. Di mana you bawa balik? Tapi tak apa. Bukan pasal apa. Bukan pasal apa. Ini maksud dia. Ini maksud sebenarnya kita nak dekat dengan mereka yang macam ni. Betul tak? Ya. Jangan pandang rendah. Kita tak boleh pandang rendah. Sebab apa saya cakap? Sebab apa kita macam ni? Ini maksud. Hai, apa khabar? Hello, how are you? Mau nyanyi satu lagu kan? Ayo, I'm gonna gangal, ayo. Boleh? Ini lagu okey? Buat depanan bau boleh macam. Ini Syaruhan. Syaruhan. Buang, satu lagi. Taruh, kasih. Okey. Okey, kita tak gelakkan dia macam ni . Kita gelak, kita ketawa sebab apa? Sebab kita nak bagi dia happy macam kita. Betul? Alright, okey. Okey. Ya, betul. Okey, Cun, sudah dapat. Mau minum kan teh tarik marcapati dulu, kan? Okey, Cun.